cabaran saya paling utama adalah duit dan juga tempat. Sebab saya berniaga dekat dapur rumah. Dapur rumah saya ni, rumah saya rumah kampung eh, daripada Asnaf. Jadi memang kecil sangat ruang saya ingat lagi. Dulu saya cuma pakai dapur dua tungku mak saya tu saja. tapi mak saya tak boleh masak sebab saya berniaga. So memang tak pakai dapur lah mak. Di periuk mak saya pakai sampai kan pencedok kuah. Saya tak ada tau. So mak saya yang custom sini. Dia buatkan dia ambil batang kayu, batang kayu pokok. Lepas tu dia tukul-tukulkan lah dengan apa? Botol kot. Botol tu dia potong-potong. Ah, ha, jadi dijadikan sendok senduk baru saya boleh seduk. Sebab apa yang kita beli dekat kedai tu asyik tercabut. So saya memang ada masalah dengan facility. Ha, kita dah nak buat order banyak tapi barangnya banyak tu saja. So saya ingat dulu kita akan bungkus kuah, kalau selalu sekarang ni kita kita bungkus kuah kita letak dalam flask Tapi dulu saya tak mampu nak beli flask tu kita kalau letak dah turun saji Bayangkan kuah banyak-banyak letak dalam turun saji By the time kuah tu sampai customer, kuah tu dah sejuk dah So, itu adalah cabaran yang masa kita mula-mula dululah And masa saya start pun, saya dah target ke okay, saya tak nak ada lama-lama dekat situasi ni saya nak move business saya forward. Saya tak nak orang dia dengan benda yang tak best. So that's why saya work hard jugalah untuk cari modal untuk kita move daripada meniaga kat rumah, upgrade ke facility untuk pergi ke tempat kita sendiri expectation saya tentang ISKAN e ni adalah satu community yang mempunyai cara pemikiran business owner sebenar lah. Saya memang nak dal berada dalam grup yang pemikiran dia setaraf dengan pemikiran saya. So, expectation saya berada dalam ISKAN e ni salah satunya untuk kita build networking yang berkualiti. So, bila saya masuk, saya expectation saya tu tercapai sebab memang yang ada dalam grup ISKAN e ni adalah orang yang betul-betul powerful yang business lah bila saya cakap walaupun business dia nama tak berapa famous tapi owner tu itself uh, kepribadian dia knowledge dia and pengalaman dia tu yang saya nak so uh, untuk newbie macam saya bila saya jumpa dengan Ecotecor ni saya dah berjaya dapat tips tau so saya takkan buat benda-benda yang diorang dah larang untuk buat so tu salah satu stepping stone jugalah diorang ni macam memberi saya tips and guidance so memang benda yang paling best dalam iscare ha ni jujur lah. So macam saya, muan saya dan muan saya join Inscan pada masa permulaan saya buat kafe ni, saya dah boleh belajar banyak benda daripada bisnes owner lain. So daripada situ saya collect ideas and saya collect uh, mistakes yang pernah diorang buat, saya apply to my business. Alhamdulillah, within the 6 months tu kita tampak Peningkatan yang sangat drastik dalam bisnes kita lah After kita join InScan Before saya join InScan Macam saya cakap tadi Tak ada orang yang Boleh one to one dengan saya Kalau nak join program Yang one to one Bayarannya sangat tinggi saya pernah tanya ada yang sampai RM70,000 setahun Kita mana ada duit time tu Pertama-tama untuk startup memang sangat perlukan bimbingan So dengan coaching in-scan tu saya cuma bayar RM600 Tapi sampai sekarang walaupun saya dah habis Saya masih lagi boleh gunakan networking saya dalam in-scan tu Bantu saya tak kisahlah nak cari supplier ke Saya nak tanya macam mana saya nak letak harga produk Even saya nak tanya macam mana saya nak grooming staff pun Dalam group scan saya yang dulu tu Sangat berbaloi lah untuk perlasan sebab saya sentiasa track the record. Walaupun dulu kita manual sistem, tapi kita boleh baca lah sehari berapa kilo jualan yang kita buat. So after kita move to this place, saya memang dah letakkan, setiap tahun memang saya ada satu board yang saya letakkan milestone. Kalau tahun lepas kita buat RM10,000, tahun ni kita nak berapa? So macam tahun lepas, kita memang target RM100,000 sebulan. And kita achieve that. Dulu, kita achieve 10000 sebulan. Saya pernah masuk surat khabar, kereta akhbar yang tu, Bapa peniaga peniaga jalanan dapat RM10,000 sebulan ikut waktu dulu saya rasa RM10,000 tu dah banyak dah but when kita grow big kita tahu okay this is just a small amount so lepas ni saya nak target RM100,000 RM100,000 pula like. how? berapa banyak jualan kita buat satu hari macam mana kita nak achieve that figure atau macam satu hari saya kena jual 50 pack mi kari untuk dapatkan seribu ringgit sehari So itu yang adalah benda-benda yang kita sentiasa look forward KPI tu Walaupun saya niaga kat rumah lama, KPI saya sangat jaga bila saya sendiri menjaga KPI, tim saya pun alhamdulillah sangat mengejar KPI. Dia orang sendiri yang akan count the sales. Saya akan dengar kadang-kadang saya duduk dalam office dia akan tanya kawan dia kat belakang depan. Sales dah berapa dah? Oh, hari ni baru seribu. Eh, tak cukup, tak cukup. Push lagi. So, itulah benda-benda yang kita buat dekat sini. So, Alhamdulillah, daripada kita sepuluh ribu, 100 Alhamdulillah tahun lepas 2024 sikit lagi kita nak dapat 1 million Kita dapat 900,000 for the whole year Which is sebenarnya kita langsung tak expect Saya cuma target sebulan 50,000 je Tapi itu dah lebih daripada kita punya expectation lah Alhamdulillah Kita sama-sama based from what content yang kita nak keluarkan Dan platform yang kita gunakan adalah Facebook, TikTok, Instagram, YouTube uh, track kita masuk semua media sosial sebab saya pernah dengar one uh, person ni pesan you kena masuk everywhere because each platform have their own customer So mungkin you boleh dapat daripada YouTube 10%, sana 10%, so masuk je mana-mana platform. Tapi fokus utama kita adalah TikTok, Facebook dan juga Instagram lah. Selain daripada tu, kita pernah buat Google. Google review kita sangat jaga. Sekarang ni untuk saya tapis sikit saya punya Google review tu, saya dah sediakan satu form dekat kedai So that customer boleh complain directly on that form And kita akan tapis setiap minggu Ini saya rasa best Sebab saya boleh baca customer punya honest opinion Sometimes ada yang tegur uh, Makanan kita sejuk Ataupun kita punya kedai panas So saya tahu Kalau dekat Google review tu Sometimes orang just bagi rating satu bintang ni Atau dia tak bagi tahu elaborate apa So saya gunakan uh, apa sahaja Kaedah tradisional dan juga modern Untuk kita collect feedback and do the marketing lah. Bila ada customer yang bagi feedback positif, kita akan share benda tu dekat media sosial kita so dia akan create lagi banyak uh, trust from others untuk datang ke kedai. Setelah so, tu, kita tak main lagi. Ads. Kita tak ada lagi yang berbayar buat masa sekarang. Kebanyakannya organik kita try untuk reach. Sorry, maksud saya tak berbayar tu macam Facebook ads kita tak main, Instagram ads, semua kita tak main tapi kita ada bayar influencer untuk datang ke kedai. Uh, itu adalah marketing -market -market yang kita buat lah in-house bila program iskan ni kita ada coaching one to one. Kita memang boleh sit down dengan coach tu dan ceritakan segala masalah kita secara transparent. Dalam uh, program yang pernah saya join sebelum ni, sample iskan dia cuma secara general je. Kita pergi meeting together uh, and then kita mungkin akan bahaskan masalah tu secara general. Kita tak tertumpu kepada bisnes kita. So Um, kita boleh dapat input Tapi tak sebanyak Dan tak sedetail yang Macam kita ada Dekat InScan So That is why InScan ni Saya suka cara Dia punya coaching program Sebab kita duduk situ Kita ada Team kita Dan masalah tu Kita bincang Bersama-sama Dengan orang yang dah pernah Lalui So itu Adalah benda yang Paling Bagi saya benefit yang Paling popular lah Dalam InScan Sweet so, moment adalah pada tahun lepas, 2024, di mana kita first launch kita punya cafe. Sebab saya tak pernah sangka pun yang saya akan ada kedai sendiri M macam ni. So, dan ada tim. Itu yang paling saya nak daripada dulu. Dulu saya adalah one man show. Saya lah yang akan masak, packing, hantar, cuci. So, kepenatan dia tu memang saya tak nak. Repeat lah. So, saya selalu cakap, oh bila lah saya nak ada tim. Tiba-tiba tahun lepas, Allah bagi saya tim yang sangat, sangat best. Ukuah yang boning yang sangat best Saya dah tak perlu nak pening kepala Dia orang ni memang boleh buat kerja yang saya suruh Tanpa perlu ada saya dekat sini Dan kafe ni kita dapat Penerimaan orang sekeliling pun saya dapat So itu adalah sweetest moment 2024 saya Dan untuk tahun ni Kita akan grow lebih, lebih lagi lah Tak dekat rumah lama dulu Saya tak dekat rumah kan Saya tak banyak tau gambar kenangan dekat ke tempat lama Sebab saya malu nak ambil gambar dapur rumah saya yang naif so. Daif tidak daif eh? Daif. Saya malu nak ambil gambar rumah ni yang daif tu. Sebab bila dalam gambar boleh nampak lah. Dekat situ lah mesin basuh. Ada uh, bakul baju. Lepas tu ada apa lagi? Peti. Tersorok kat sebelah. Mesin kupas. Nyor. Jadi saya bekerja dalam keadaan kawasan yang sempit. Uh, saya memang buat sorang-sorang. Saya masak. tu saya ingat lagi. Dulu saya, sehari saya jual sekilo santan je sekilo santan uh, boleh dapat dalam 8 pack masa mula-mula dulu. Aa, bila kita collect order banyak sikit uh, boleh lah dapat sehari dalam 20 30 bungkus. Itu pun dah rasa cukup banyak dalam masa tu. Dulu uh, saya lah keluar pergi beli barang, saya lah masak. So saya ingat lagi tengah-tengah masak kan. Tiba-tiba kita punya santan basi. Customer nak deliver pukul 12 ni, pukul 11 santan basi. Time tu memang nak menangis, dah menangis dah pun memang stress. Saya kena start enjin kereta Pergi beli santan pula Nak beli santan pula 15 minit daripada rumah Balik-balik Masukkan santan Santan beku pula Nak tunggu cair Macam-macam um, Dugaan masa meniaga agak rumah lama dulu <coughs> After moment tu Saya rasa Okay saya dah tak nak Meniaga macam ni So saya kena cari tempat lain Sebab kalau Selagi mana saya ada kat situ The same rutin akan berlaku Sebelum ni, saya start dengan nama Mikar Istana, okey. Lepas tu ramai juga orang tanya kenapa saya tukar kepada food court. Okay, at first waktu tu tengah viral uh, trend meniaga tepi jalan yang buat cakes tu. So I, I thought macam ah, why not kita buka tepi jalan sebab dah halalang rumah kita pun tepi jalan kan buat buat style niaga tepi jalan tu kita nak namakan dia food court lah sebab nak jual banyak makanan. Kita tak nak orang ingat kita hanya fokus mi kari sahaja. Serang kita ada produk lain yang kita akan bawa. So that's why kita tukarkan pada food tu kita kekalkan saja. Walaupun waktu tu saya cuma jual mitari saja tapi namanya food port. Nah, macam tu lah. Antaranya business owner yang ada dekat Penang lah itu coach kita sendiri. Uh, brown sugar, brown sugar eatery ataupun sekarang ni dia ada business dia eh, uh, dia ada brand baru which is the table specialty coffee. Uh, that is our coach. Uh, semua muka wang-wangguk eh, sebab dia memang hebat. Nama dia dikenali dekat Penang. Masa saya nak ke depan tu kan, masa saya nak ke uh, Uh, sorry masa saya nak grow business tu saya selalu rasa macam mana aku nak approach this cafe owner ni. sebab dia punya style buat business macam Chinese Cafe dia pun Chinese style Okay, Melayu punya cafe ni kita boleh baca lah. Salah satu ni macam saya punya konsep lah very cozy kan eh. Tapi dia berani untuk buat cafe yang sangat hipster style Saya macam adore Ketiba saya dapat dia melalui scan So saya sangat bersyukur sangat lah Dia adalah coach saya sekarang Very very good kepada usahawan-usahawan kat luar sana jom join E-Scan sebab banyak saya benefit yang boleh dapat kat sini yang boleh grow bisnes sampai dengan orang-orang yang tepat jadi kalau anda nak berjaya jangan lupa jom join E-Scan